Okay, sekian lama kita tak drift kan. Sebenarnya bukan tak drift pun, video lah tak drift. Tapi bila selalu main tu drift je. So hari ni saya buat kereta je paling bersinar. Dia punya baru memang berkilap. Kereta ni baru keluar daripada kilang. Memang lawa gila kereta ni. Memang berkilap lah. Memang baru lagi kereta ni. Kereta apa, jom kita tengok. Ready? 1, 2, 3. Lada Niva cili padi. Memang kita baru. Tengok dia punya berkilat tu. Wow. Aja je gua je. Pertama tak buat kereta ni. So sajalah kita cuba WhatsApp dengan kereta ni. Bukan drift lah, tergelincir lah. Tergelincir. Jom kita cuba. Bismillah. Apa pun buat kereta, baca bismillah dulu lah. So kita pandu dengan berhati-hati. Let's go. Masuk 7-11 dulu. Oh, ada kereta polis. Dia punya meja ni transparent dah. Oh, sini tak transparent. Kalau tak boleh kita masuk drift dalam ni. Sakut-sakut. Okay, sebenarnya saat ni saya main bukan online. Ini offline. Kalau main online nanti ramai yang masuk. Takut lag lah. Sorry eh. Takut lag. Dari minyak kita gerak balik. Macam biasalah kita drive dengan berhati-hati dan sopan santun.
Okey, itu je lah untuk video kali ini. Kita jumpa di video seterusnya.